Ciri-ciri burung terucukan yang baik sesuai katurangan. 1. Postur badan besar memanjang dengan panjang leher, badan, dan ekor serta kaki yang serasi. 2. Bentuk paruh yang berpangkal lebar, tebal, besar, dan panjang. 3. Sayap menjepit rapat dan kaki mencengkram kuat. 4. Lincah dan bernafsu makan besar. 5. Leher panjang dan padat berisi.